Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada petang ini dapat sekali lagi kita bertemu dalam slot tazkirah ringkas kita pada pagi ini, dalam bawah satu tajuk juga, iaitulah perkara-perkara tentang Lailatul Qadar. Semalam kita telah menceritakan berkaitan dengan apakah itu Lailatul Qadar. Kan, Lailatul Qadar itu adalah satu ketetapan, malam ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita telah melihat bilakah tempoh malam Al-Qadar. Yang kedua, turunnya Al-Quran di dalam Lailatul Qadar. Jadi pada hari ini saya nak berkongsi sedikit apakah tujuan Al-Quran itu diturunkan kepada manusia, kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Allah Ta'ala sebut bulan Ramadan bulan yang diturunkan Al-Quran, dan Allah Ta'ala sebut Ramadan turunnya Al-Quran pada malam Al-Qadar. Jadi apa tujuan Al-Quran dan kepentingan untuk kita mentadabbur Quran, kita membaca Al-Quran 10 malam yang akhir, khususnya untuk kita merebut fadilat tentang kelebihan membaca Al-Quran. Yang pertama, tuan-tuan ma'asyiral muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Al-Quran itu sebagai hudal linnas, menjadi petunjuk kepada manusia itu sendiri. Sebab itu dalam hidup kita ni tuan-tuan, kita memerlukan petunjuk daripada Allah. Kadang-kadang kita dalam keadaan kita buntu, kita tak tahu nak buat keputusan. Al-Quran membawa kita, mengajak kita untuk membuat keputusan. Jadi apakah itu hidayah? Hidayah, sebab itu dipanggil hudal linnas, hidayah kepada manusia, petunjuk kepada manusia. Hidayah itu maknanya tuan-tuan adalah satu bantuan daripada Allah untuk membantu kita membuat keputusan. Orang yang paling hebat adalah orang yang bijak membuat keputusan. Orang yang paling malang, orang yang tersalah buat keputusan. Orang yang terbaik, ataupun dipanggil sebagai orang yang dalam hidupnya tuan-tuan, orang yang bijak, orang yang baik, orang yang terbaik, orang yang pandai dan bijak membuat keputusan. Sebab itu tuan-tuan, Al-Quran dia membawa kita untuk membuat keputusan. Sama ada keputusan itu betul ataupun salah, baik ataupun buruk, Al-Quran membawa kita membuat satu keputusan yang terbaik. Yang kedua, wabayyinatin minal huda, dan menerangkan kepada petunjuk tersebut. Sebab itu Al-Quran dia menghalangkan orang Islam minum arak. Sebab apa tuan-tuan? Dia menerangkan sebab apa? Sebab apa? Arak itu satu kesalahan, memabukkan, mendatangkan mudarat dan juga sebagainya. Itu contoh tuan-tuan. Yang ketiga, Al-Furqan, membezakan, pembezaan baik dan buruk dan juga sebagainya. Sebab itu tuan-tuan, Ramadan bulan Al-Quran, kembar kepada Al-Quran. Jadi pada hari ini kita nak berkongsi lagi beberapa perkara di dalam berlakunya Lailatul Qadar, malam Al-Qadar itu sendiri. Baik, saya masukkan yang keempat. Apa dia tuan-tuan? Yang keempat, selepas kita tahu Lailatul Qadar itu tempohnya bila, Lailatul Qadar turunnya Al-Quran, Lailatul Qadar itu turunnya para malaikat. Yang keempat, apa dia tuan-tuan? Lailatul Qadar itu, kata Allah, digandakan pahalanya 1000 bulan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khair min alfi syahr. Allah Subhanallah. Maha kayanya Allah tuan-tuan. Malam Al-Qadar umpama adalah lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 tuan-tuan, lebih baik dari 1000 bulan. Allah Ta'ala gunakan perkataan lebih daripada 1000 bulan. Mungkin 2000, mungkin 3000. Sebab puasa ni adalah daripada dipanggil rahsia, pahalanya rahsia daripada Allah Subhanahu wa taala. Solat 27 kali ganda pahala, kan? Sebab itu Allah Ta'ala sebut puasa ini adalah urusan aku yang memberikan. Sebab itu buat saja 10 malam akhir ni tuan-tuan, pahalanya umpama 1000 bulan. Kita ni umur umat Muhammad ni pendek tuan-tuan, baina sitin wa sab'in, 60 hingga 70 tahun. Sebab dekat depan saya ni tuan-tuan yang dengar sedang menonton, kadang-kadang umur kita
tak sampai pun 80, ada umur kita 90, tapi tak ada umur kita yang dengar ni tuan-tuan sampai 140 tahun, tak ada tuan-tuan, 160 tak ada. Tetapi bagaimana Allah Ta'ala nak memberikan ganjaran amalan seperti umat-umat ratus tahun dahulu? Allah Ta'ala kurniakan malam Al-Qadar. Bayangkan tuan-tuan, 1 tahun dalam sebulan kita dapat malam Al-Qadar, umpama kita ibadah 83 tahun. Bayangkan dalam hidup kita 10 kali malam Al-Qadar kita temui 830 tahun. Bayangkan 11 tahun kita dah banyak tuan-tuan. Sebab itu Nabi Nuh AS dia berdakwah saja 950 tahun. Kemungkinan umur kita 60-70, tapi sebabkan Lailatul Qadar itu kita dapat 10 kali, maka ibadah yang kita buat umpama seperti umat-umat Nabi terdahulu. Tuan-tuan, yang kelima, apakah diturunkan keselamatan pada malam tersebut? Kan salamun hiya hatta matla'il fajr, maka diturunkan keselamatan sampai terbitnya fajar. Sebab itu tuan-tuan, malam 10 malam akhir ni saya minta tuan-tuan minta doa pada Allah. Dalam saat kita minta rahmat daripada Allah, jangan lupa untuk kita mohon keselamatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketujuh, yang keenam, kan yang ketujuh, minta maaf tuan-tuan, yang keenam, apa dia tuan-tuan? Sama-sama kita membacakan doa untuk bertemu dengan malam Al-Qadar. Kalau semalam kita telah dengar formula Imam Al-Ghazali, Lailatul Qadar itu berlaku pada 27 malam Al-Qadar. Bermula pada malam ni kita dah start doa. Tak banyak tuan-tuan, ada 6 saja perkataan kan yang sentiasa tuan-tuan dengar. Jom sama-sama kita baca bersama. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Sekali lagi tuan-tuan, Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ada 6. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Ingat tuan-tuan, doa ni Nabi ajar direct kepada Siti Aisyah untuk bertemu dengan malam Al-Qadar. Dan yang terakhir, perkara yang ada di dalam malam Al-Qadar tidak lain dan tidak bukan adalah pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kita minta pengampunan daripada Allah. Sebab kita ni banyak dosa tuan-tuan. Disebabkan dosa kita yang begitu banyak, maka Allah Ta'ala turunkan malam Al-Qadar. Siapa minta pada malam tersebut, aku tidak akan tolak, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan tuan-tuan, dengan 7 beberapa perkara ini tentang malam Al-Qadar, mendatangkan motivasi dan semangat kita untuk bersama-sama kita memburu malam Al-Qadar. Dan saya doakan tuan-tuan, malam Al-Qadar adalah milik kita. Sama-sama kita mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.